أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون فاجعله لنا هجتين <applause> يا... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ala alihi wa man wala syada la ilaha illallah syada Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian kita bertemu dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq untuk sama-sama kita menyusuri kepada halaman yang ke-15 pada blok yang akhir pada ayat yang ke-100 hingga 101 dan alhamdulillah pada hari ini kita bersama al-fadil ustaz Tirmizi Ali. Apa ustaz? Baik alhamdulillah saya faham ini. Alhamdulillah. alhamdulillah. kita berbicara tentang kisah mereka yang uh, bermusuh dengan Jibril sebelum ini ustaz ya. ya. Dan hari ini nak hmm. melihat uh, lebih lanjut lagi apakah uh, komentar daripada Allah Subhanahu untuk kita memahami mengapa mereka boleh digelar sebagai fasiqun orang yang derhaka ataupun korab uh, rosak sebagai seorang manusia padahal sebenarnya lahir dalam keadaan fitrah kita maklum dalam hadis Nabi kullu maulud setiap manusia itu lahir dalam keadaan fitrah tetapi macam mana ianya dirosakkan dan ini yang kita akan dalami pada hari ini kita mulakan majlis kita dengan subhanakala ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma moga-moga Allah menambahkan kefahaman agar kita jauh daripada kerusakan, fasiqun, sebagaimana dalam ayat yang ke-99. Kita saksikan apakah sinopsis dua ayat sahaja yang kita akan ikuti pada hari ini. Iaitu pada ayat yang ke-100, kita melihat kepada tegahan Allah kepada mereka, iaitu kepada orang-orang Bani Israel agar tidak melanggar janji. Sekaligus peringatan kepada kita. Kemudian pada ayat 101, sikap biadab Bani Israel terhadap kitab Allah SWT. Mari sama-sama kita lihat dua ayat ini untuk kita baca bersama dipimpin Al-Fadhil Ustaz Timizi Ali. Sila. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz al Fazrul, penonton-penonton, sahabat-sahabat yang dikasih. Alhamdulillah bersama kita di studio seperti biasa uh, kumpulan Isal Istiqamah uh, di kalangan uh, pembina uh, peminat-peminat pencinta-pencinta Al-Quran untuk sama-sama dan juga penonton di rumah. Untuk terus kita menelusuri ayat yang ke-100 dan 101, dua ayat pada akhir uh, penghujung muka surat yang ke-15. Terima yang kita nak sambung pengajian kita pada hari ini. Baiklah, sama-sama kita baca terlebih dahulu. Dapatkan keberkatan dan pahala bacaan mudah-mudahan akan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> A'udhu <tuh> billahi minas rajim Bismillahirrahmanirrahim أَو كلما عَاهَدُوا عَهْدًا نَّبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَلَمَّا جَاءَهُم رَسُولٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ مصدق لما مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَآءَ ظُهُورَهُمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ صدق الله Bismillahirrahmanirrahim. Itulah bacaan daripada ayat yang ke-100 hingga ayat 101. Terima kasih. Dicapkan al Fadhil Ustaz Tirmizi memimpin bacaan bagi tontonan yang berada di studio pada hari ini alhamdulillah uh, grup Istiqamah Ustaz ya. Grup Istiqamah bersama pada hari ini alhamdulillah ahlan wa sahlan dan juga pada tontonan yang berada di rumah ya. Terus kita Istiqamah mendoakan agar Allah izinkan kita bersama Al-Quran pada setiap masa. Uh, harga Istiqamah ini Ustaz ialah apabila kita hilang sesuatu perkara ya waktu kita istiqamah tu kadang-kadang dia penat juga tu ya pasal uh, istiqamah daripada qama itu berdiri jadi nak berdirinya kena sentiasa sedar ya nak ikut pada setiap kali episod uh, uh, my quran time ini nak sedar eh dah ada episod baru episod baru ya dan uh, bila dah selalu istiqamah ya ada seorang kawan bila berjumpa baru ni dia ikut my quran time dia kalau tiga episod tu ataupun tiga hari dia dah tak tengok tu Dia rasa macam ada sesuatu yang hilang ha, Itu tandanya sudah istiqamah lah tu kan? ha, Lepas tu sambung balik lah kan, jangan pula kita berhenti Tetapi kalau kita rasa bahawa lepas habis satu episod Rasa makin lapang pula rasanya kan Tak payah tengok, lagi lapang, lagi lapang Itu maksudnya belum lagi mencapai istiqamah Sama pada istilah ada orang cakap Biar sampai uh, solat sayang kita ha, kan? Bukan kita sayang solat Kalau kita sayang solat, kita cuba Uh, istilahnya istikhlas buat-buat ikhlas paksa diri kita untuk sayang pada solat. Tapi kalau solat sayang kita, sampaikan kalau kita rasa macam lambat sikit saja untuk kita mendirikan solat, kita dah rasa macam gelisah dah. Ya, walaupun ada makanan sedap ke, ada banyak perkara lain tapi kita dah rasa tak tentu arah, maka itu tandanya solat dah sayang. Maksudnya apa? Karena Allah sudah pun memanggil dan meng, meng istilahnya uh, mukhlasin. Sat ya, bukan mukhlasin. Ya, istikhlas buat-buat ikhlas Mukhlisin kita ikhlas Mukhlasin ini diikhlaskan Allah Allah mencampakkan keikhlasan dalam diri kita kerana kita berjuang istiqamah dalam kehidupan. Jadi mari sama-sama kita lihat kepada apakah apakah formula penting bercakap tentang istiqamah ini bila Allah menyatakan ciri mereka yang tidak istiqamah. Yang rosak istilahnya fasikhun pada hujung ayat 19 99 apabila disambung pada ayat yang ke-100 awakullama ahadu ah dan nabadahu fariqum minhum. Itu apa maksudnya? Dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji sekumpulan daripada mereka melanggarnya? Ya, Allah menemplak kepada kepada Bani Israel kerana ini adalah salah satu sebab mengapa mereka ini menjadi orang yang yang falsik. Ya, pelajaran bagi kita kalau tak nak jadi orang yang derhaka, yang falsik, kita kena jaga janji Ustaz. Janji, ya. Dalam hal ini janjinya apa? Janji untuk bersama Allah Subhanahu Wa Taala segala apa yang ada di dalam Taurat kalau kita ini janji kita bila masuk Islam dua kalimah syahadah ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu janji kita dulu kita bersyahadah di alam di alam roh pada surah al-a'raf Allah nyatakan perkara ini kemudian kita masuk di atas dunia ini bila diazankan dengan dua kalimah syahadah kemudian kita baca dua kalimah syahadah dalam solat kita di tahiyat awal tahiyat akhir itu sebenarnya adalah satu janji ahdan Ahdan ini uh, janji daripada mulut tu Ustaz ya. Jadi maksudnya ialah uh, mereka ini bercakap daripada mulut bukan sekadar bukan hanya kena menunggu kena ada perjanjian ataupun kalau saya tanda tangan barulah itu dinamakan perjanjian bukan. Bila kita cakap saja asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu sudah automatik menjadi perjanjian maksudnya segala perkara yang perlu dilakukan perlu dilakukan. Tapi apakah respon daripada orang-orang Bani Israel ini? Bila dia berjanji itu bersama dengan nabi, dia keluar sahaja daripada tempat berbincang dengan nabi nabazahu fariqum minhum. Apa maksud nabaza? Campak, Ustaz. Campak. Ah dia lebih kurang kalau kita ada telefon ni, kita bukan sekadar campak dekat situ. Itu campak apa istilahnya campak ke tepi kan? Tapi mereka ni campak ke belakang. Jadi perjanjian yang ada, Al-Quran yang ada sebenarnya mereka memandang ia sebagai perkara yang mengganggu mereka. Uh, kalau kita makan gula-gula ke ya kalau kita rasa uh, dia punya pembalut ni tak penting tu kita akan campak saja kan ya, campaklah tu sampah kan tapi kalau orang yang benci sangat ataupun yang tak berdisiplin dia campak aje ke luar kereta kita tahu bahawa orang ini memang tidak ber berakhlak jadi inilah perangai Bani Israel yang Allah nyatakan Allah ingatkan bal aktsaruhum la yu'minun bahkan sebenarnya kebanyakan daripada mereka ada masalah hati hatinya apa tidak Bukan sekadar tidak Islam tetapi tidak beriman. Jadi ini Allah bongkarkan pada ayat yang ke-100 sebagai peringatan kepada kita bahawa sebenarnya janji dan juga iman dekat. Janji dengan iman adalah dekat. Dan janji ini bukan sekadar janji kita nak jumpa pukul 9. Itu satulah kan. Itu dengan manusia. Tetapi kita kena sedar bahawa kita ini berjanji dengan Allah pada mula sahaja kita menyatakan Ashadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bukan seperti uh, kaum ataupun bani Israel pada ayat 97 98 yang kita belajar sebelum ini mereka uh, kalau dah janji tapi kalau jibril tu rasa macam tak ngam dengan mereka saya tak suka dengan jibril saya memusuhi kepada jibril kerana jibril ini membawa azab kepada bani Israel yang degil sebenarnya malaikat ini bukannya nak bawa azab Sebenarnya dia hanya melakukan tugas dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi inilah ayat yang ke-100 dan kita akan melihat kepada bahagian seterusnya selepas ini apakah lagi pelajaran mereka menjadi rosak. Yang awal okey dia, mereka lahir okey, tak ada masalah. Kita tak ada cakap orang Yahudi lahir-lahir dah teruk, orang Kristian ke tak. Semuanya yuladu ala fitrah dalam hadis Nabi. Tetapi kerana dalam keluarga, dalam pendidikan dibawakan tentang janji dengan Allah diberikan sesuatu yang tidak penting dipandang ringan itu adalah punca kerosakan korupsi dalam diri mereka yang kita doa Allah jauhkan kita berehat sebentar my Quran time Quran solat insyaallah وَجَعَلْهُ لنا هجتين يا, رب العالمين الشيطان الرجيم أو كلما عاهد

Kembali kita dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat pada ayat yang ke-100 dan 101. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan pada Al-Fadhil Ustaz Al Srimizi. Ya, dua ayat saja Ustaz pada hari ini tetapi ia memberi kesan yang besar untuk kita memahami tentang international relationship, ya, tentang hubungan antarabangsa. Kalau ada yang bertanya Ustaz, ya, yang bertanya mengapalah ya, sejak dahulu lagi Israel, negara Israel dan Palestin itu kan, berjanji putus, berjanji putus, berjanji putus, rupa-rupanya ini adalah ayat yang menerangkan perkara ini. Ya, iaitu apa? Dalam ayat yang ke-100 tadi dinyatakan dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji sekumpulan daripada mereka melanggarnya sedangkan sebahagian besar daripada mereka tidak ber beriman. Rupanya kita berjanji dengan orang yang beriman ini penting sangat. Pasal orang yang tak beriman, apatah lagi kalau dalam konteks ini dia, mereka sudah diberikan uh, hadiah daripada Allah iaitu Nabi Musa dan juga Taurat Maksudnya dah diberikan puncak lah Ustaz ya, hidayah itu Tetapi bila menolak, eh, ada orang yang tak dapat bayinat pada ayat 99 yeah. Tak dapat bayinat maksudnya tidak dapat Rasul dan tak dapat Risalah Tidak dapat Nabi Musa dan tak dapat Taurat Tak dapat Nabi Muhammad ataupun tak dapat Quran Belum lagi, tak belajar lagi, dia tak di, di apa, ada, tak ada orang ceramah ataupun memperkenalkannya tetapi bila sudah diperkenalkan dengan bayinat bayi pada ayat 99, dah tengok dah kecantikan yang ada di dalam di dalam Al-Quran. Kecantikan akhlak pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab peranan bagi kita ialah kita perlu menjadi duta. Umat Islam perlu menjadi duta kalau Nabi itu sebagai Rasul, duta membawa mesej risalah namanya Al-Quran. Jadi kita ini sebagai umat Nabi Muhammad kita perlu ya perlu menjaga akhlak kerana orang tak tengok pada Quran sangat Ustaz. Orang bukan Islam tak tengok kepada Al-Quran yang kita baca tetapi dia tengok apa yang akhlak yang kita tunjukkan dan itu sebabnya kita mempunyai tanggungjawab untuk membawakan bayinas yang kita baca pada setiap setiap hari. Jadi apabila kita memahami perkara ini, ayat yang ke-100 ini membongkar tentang sifat mereka yang yang tidak beriman ini. Apa maksud tidak beriman? Sama ada mereka memang langsung tidak beriman kepada Al-Quran ataupun dia beriman sebahagian-sebahagian sahaja ya di mana bila mereka berjanji mereka lemparkan lemparkan ke belakang ya apa yang mereka dapat itu kerana mereka merasakan ini tidak bersesuaian dengan agenda mereka ini perkara yang menyebabkan kalau kita faham tentang Zionis ataupun israel ber, uh, berjanji dengan uh, palestin contohnya kita tahu bahawa hari ini janji besok saja dia boleh bunuh orang saja ya tetapi lebih teruk daripada itu ialah kita perlu mengambil pelajaran ya ataupun dalam konteks itu tadi pelajaran agar kita pun terjauhlah Ustaz. Ya, terjauh daripada uh, mengambil ringan kepada perjanjian yang ada. Apa contoh perjanjian kita? Apabila kita menjadi seorang suami ataupun menjadi seorang isteri sebagai ibu, sebagai ayah, sebagai bos, sebagai pekerja, sebagai pemimpin, sebagai rakyat, sebenarnya kita mempunyai janji bukan sekadar sesama manusia tetapi berjanji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita kena sedar ya pasal asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu kita syahadah kepada Allah maksudnya ikut cakap Allah itu sebagai seorang suami sebagai seorang isteri sebagai seorang bos bukannya ketika jadi bos ah saya saya tak bersyahadah ah saya bukan orang Islam kan bukan begitu sepatutnya syahadah itu menyebabkan saya akan answerable akan menjawab di hadapan Allah nanti saya memang bersaksi Allah itu yang perlu disembah maksudnya apa cakap Allah dalam pengurusan dalam Al-Quran ada cakap ayat-ayat tentang pengurusan, tentang kepimpinan, saya kena kaji dan saya kena ikut. Ha, kalau tak kaji, macam mana nak ikut Ustaz ni kan? Kadang-kadang mungkin ikut training daripada latihan daripada luar negara, bayar juta-juta tu sanggup. Tetapi training untuk memahami Al-Quran ni tu mungkin belum lagi dibuat. Ini tanggungjawab ataupun peranan bagi HR, bagi ketua-ketua cari balik. Ya, Apabila kita dah bersyahadah, cari balik apakah ayat-ayat berkaitan dengan pengurusan. Ini bagi bos. Ataupun bagi pensyarah yang mengajar subjek-subjek tertentu kalau bersyahadah, syaratnya bersyahadah Ustaz kan. Kalau sudah pun berjanji asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, cari ayat-ayat kalau mengajar tentang uh, sains contohnya, cari balik ayat-ayat tentang sains. Kalau dalam pendidikan cari ayat tentang pendidikan kerana itu tanda bukan hanya kat mulut Ustaz. Ya, bukan kat mulut. Pasal Bani Israel ini dekat mulutnya dia kata kami beriman. Ya. Tetapi Lepas tu je baling je. Baling tu maksudnya apa aku kisah kan? Saya ada kitab saya yang tersendiri panduan saya bukannya ingin merujuk kepada kepada kitab yang Allah tu turunkan. Sekali lagi kita baca ayat yang ke-100 ini sebagai peringatan besar kepada saya sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah. Kita sikit-sikit Ustaz -sikit, ni, kita belajar sikit-sikit dalam My Quran Time ni harapnya tak sempurna tapi moga-moga Allah tidak gelarkan kita sebagai nabadzahu fariqum minhum ayat 100 kita baca sekali lagi bersama al-fadil ustaz insyaallah mari lah sama-sama kita mengambil janji taat setia untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan ayat-ayat kita baca mudah-mudahan uh, sebagai Ustaz Fazrul kata tadi ambillah sikit sebanyak untuk menjadi pedoman dalam kehidupan kita kita sebagai ketua keluarga dan uh, menjadi tanggungjawab kita bersama insyaAllah ayat 100 kita ulang sekali lagi ya A'udzubillahimmanasyaitan wajib وَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ صدق الله Dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji, sekumpulan daripada mereka melanggarnya, sedangkan sebahagian besar dari mereka, mereka tidak ber, beriman. Jadi pelajaran bagi kita setiap kali kita membaca dua kalimah syahadah dalam solat kita, Ustaznya. sebenarnya lepas sahaja kita solat itu, ya Allah, kalau saya ini adalah pemimpin, saya kena cari ayat-ayat kepimpinan dan saya perlu ikut, ya ikut kepada apa yang Allah cakap, yang ditunjukkan oleh sunnah Nabi itu adalah kaedahnya, bukan sekadar uh, IC dah Islam, dua kali masyhadah dah ada, uh, insyaAllah masuk syurga. kan? <laughs> Bukan itu sikap yang sepatutnya kerana Bani Israel ini sudah pun kita belajar sebelum ini, dia kata jadi uh, apa Bani Israel ini nanti masuk syurga. Kalau kena bakar dekat neraka pun berapa hari saja. Itu adalah kefahaman mereka. Nampak macam lebih kurang saja Ustaznya kepada kepada umat Islam kalau kita merasakan yakin sangat kita masuk syurga tanpa kita kita mencari-cari mencari, mencari al-Quran bukannya membuang. Membuang ni dia tak uh, apa nabazahu ini nabaza ini maksudnya dia tak mengendahkan ya dan meletakkan keutamaan paling belakang dalam dalam membuat sesuatu keputusan. Ayat yang ke-101 memberi satu lagi perspektif bagaimana mereka rosak ya sebagaimana dalam ayat 99 itu fasiqun mereka itu fasik derhaka rosak Awalnya adalah orang yang lahir dalam keadaan fitrah. Rosak satu pada ayat 100 ini kerana perkataan janji yang sudah dimeterai kepada Allah Subhanahu Wa Taala diambil enteng misalnya, ataupun tidak diendahkan. Ayat 101 menceritakan lagi perkara tersebut namun sebelum kita belajar daripada ayat 101 ini kita perhatikan dahulu perkataan pilihan pada hari ini insya-Allah. Yaitu perkataannya ialah nabadhuhu fariqum minhum Katanya yang ingin kita fokuskan adalah nabada membuang ataupun melempar 12 kali disebut di dalam Al-Quran muncul dalam surah Ali Imran dalam surah Taha dalam surah Al-Qasas dan inilah perkataan yang kita ingin beri perhatian iaitu uh, buang maksudnya ataupun melempar tanda melempar ini ialah dia tak beri perhatian satu dan dia tidak jadikan sebagai keutamaan jadi apa yang tuan-tuan boleh buat di rumah ya di studio untuk saya sendiri senaraikan hari ini boleh senaraikan Ustaz apakah jawatan saya hari ini ha jawatan yang dah letak jawatan tu habislah kan yang ada jawatan saya tu saya sebagai bapa saya sebagai suami saya sebagai uh, ketua contohnya saya sebagai uh, anak buah contohnya kawan jiran anak ha banyak tu jawatan tu bila ada jawatan itu apakah yang perlu kita buat ialah kita kena letakkan Apakah janji di sebalik perkara tersebut? Sudah tentunya dua kalimah syahadah yang sudah pun kita uh, ucapkan. Setiap kali kita solat, memang kita akan baca dua kalimah syahadah tersebut. Azan pun kita dengar dua kalimah syahadah. Jadi, tanya balik. Suami ini, uh, apa Allah cakap, apa yang sunnah Nabi sampaikan untuk saya buat? Kan? Mungkin tahun ini, kita berazam mungkin paling kurang lima ayat Quran ataupun lima sunnah Nabi yang Nabi buat untuk kita amalkan Tahun depan tambah lagi lima, tambah lagi lima Tapi sebagai seorang suami Lepas tu sebagai seorang bapa Lepas tu sebagai seorang ketua Perkara itu jika tuan-tuan dapat buat ya Dengan kita memerhati My Quran Time ni Ustaz ya Harapnya insya Allah kita tidak digelar sebagai orang yang me Melempar ke ke belakang Apatah lagi kalau kita lihat pada ayat 101 Kita baca bersama Al-Fadhil Untuk kita mendapat gambaran Bagaimana seseorang yang nak jadi baik Tapi akhirnya rosak disebabkan apa yang Allah bongkar pada ayat 101 silakan ustaz baik Alhamdulillah minasyaitanir walamma ja'ahum rasulun min 'indillahi mushaddiqu ma'ah نبذ فريقكم من الذين أُوتوا الكتاب. نبذ فريقكم من الذين أُوتوا <عصوص> كتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون صدق الله Surah Allah Nazim ayat yang ke-100 bercakap tentang janji ringkas kita, dua kalimah syahadah. Ayat yang ke-101 bercakap tentang Rasul dan Quran yang perlu diberi respon yang baik. Bagaimana? Kita berehat sebentar dalam My Quran Time, Quran Salat Infa. وَجَعَلْهُ واجعله لنا هجتين يا, يا رب, العالمين رب العالمين. علشان قران كلام. Alhamdulillah, moga-moga kita semua sentiasa menjadi pecinta Ahlul Quran dan Allah Ta'ala menjadikan kita orang yang sentiasa bahagia dengan Al-Quran dan carilah kebahagiaan dengan Al-Quran. Terima kasih pada semua penonton-penonton terus istiqamah dan setia dengan My Quran Time, Quran Salat dan Infab bersama-sama dengan kita di studio. Kumpulan dari istiqamah kita yang sentiasa istiqamah bersama-sama dengan kita bersama dengan Mushaf Al-Quran semata-mata untuk Tadabur Al-Quran dan juga tak lupa pada penonton-penonton yang di, ru di rumah yang terus dia. Mudah-mudahan kita semua dapat menjadikan Al-Quran uh, sebagai panduan dalam kehidupan kita semua. Alhamdulillah, uh, kita masuk pada segmen tajwid dan juga hafazan. Kita lihat uh, slide kita yang pertama. Menjelaskan sebutan kalimah ahdu, ahadu, ahdan. Ha, ah, perkataan ini makna apa perkataan ini tadi? Ustaz Fasal Tadabur tadi, ahadu, ahdan maksud dia apa? Ahadu ahdan Oh nak kena tak apa pula ni ha, <laughs> <laughs> ah, Maksud dia apa Sahabat-sahabat ha, sahabat, ah, Mengikat janji ya, eh? Mengambil janji ah, Okey uh, Okey Kalimah ni Oh nak, makna ni pun berat Tapi nak sebut pun berat Sebab dia ada huruf Ain dan huruf Ha Yang menjadikan uh, agak lemah sebutannya ha, ah, Kalau tak kena gaya Tak jelas sebutan Ahadu ahdan Ada huruf Ain yang berada di tengah halkum kemudian ada huruf ha ataupun ha simbol yang berada di di pangkal halkum kita di permulaan halkum kita maka dua-dua dalam kal, kalimah ahadu ni ada dua huruf yang agak lemah yang mesti kita jelaskan bila kita sebut tekankan sedikit suara biar jelas huruf ain dan jelas uh, kedengaran huruf ha di situ awakul <tuh> lamaahadu نَبذَهُ فَرِيقٌ عَاهَدُوا عَهْدًا نَبذَهُ فَرِيقٌ مِنْهُمْ ساتو دو مولا عَهْدًا نَبَذَهُ Ha, uh, huruf H ni bila kita sebut akan keluar suara kita dan nafas kita berjalan. Ah, ah. Kalau dia mati kan? Ah, kalau dia berbaris pun sama juga tapi kurang sedikit keluarnya. Ahadu ahda awakullama ahadu ahda. Satu, dua, mula. أو كلما عاهدوا عهدا. لاجئ ذكري. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق. Okey cantik. Kesalahan yang biasa berlaku macam mana dia bunyi begini. Awalkulama ahduh dan ah bunyi betul. Oh. Ah jadi kalau dia bukan kita lepaskan macam tu je suara. Oh gitu. Aa ain walaupun kat dalam mulut kena buka baris atas sebab ah. dia huruf nipis. Aa bukan oh. Oh bukan oh. Aa ah. عَ أَوَ كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ أَوَ كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ تُوَيْكُوا انترنتي تُرَاسِيَةِ أَوَ كُلَّمَا Ah ha, nak turun suara biar biar turun berdebak begitu. Turun turun mengejuk bukan turun slow slow. Awakullama. bukan sumbang. Turun terus. Awakulama. Awakulama. Bila kita slowkan, kan jatuhkan suara kita, kita nak tekankan huruf ain selepas tu dia lebih nampak jelas huruf ain. Ha, sebab tu dia bukan saja intonasi tu.

Oh, sedap bunyi kan? Bunyi lagu Nahwan. Bunyi sikit intonasi dia. Baru oh, bunyi irama. Tapi tu pun ada juga seorang. Awakullama. Ha, ah, sumbang sikit. Awakullama. Awakullama. Eh, sumbang. Awakullama ahadu ahdan nabadahu farikum minhum. Hmm awakulama wa'adu 'ahdan labazu fihkum minhu masyaallah sedap dengar ya. Eh? lagi kita tengok slide yang kedua pula ha nah, tu 'ahadu 'ahda nak bagi jelas eh huruf tu sebab dia huruf ain ha ni huruf yang jauh daripada mulut duduk sini jadi sebutan tu kena lebih kuat sikit nah maka tadi saya sebut awakulama kenapa kena intonasi suara kena turun sebab nak bagi nampak jelas ain tu. Ha, jadi tu peranan, peranan suara tadi. Nah, ha. kemudian uh, bal aktsaruhum la yu'minun nak jelaskanlah ha, perkataan ini bal aktsaruhum la yu'minun aktsaruhum. Huruf kah mati kena ada hamah ak ak. Kemudian la yu'minun hamzah tu jangan bunyi apa-apa. Matikan suara dan nafas kat situ. La yu'minun. Sebut? La yu'minun. بل أكثرهم لا يؤمنون بل أكثرهم لا يؤمنون لا يؤمن <applause> لا يؤمنون له, dia, لا يؤمنون <tari <anyway> <tari> <ceux ف ا Hayır>. اوكي ما "أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم" آكلما عهدوا عهدا نبذه فريق منهم نَبَذَهُ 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 أَوَ كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِنْهُمْ أَوَ كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِنْهُمْ بل أكثرهم لا يؤمنون. بل أكثرهم لا يؤمنون. بل أكثرهم لا يؤمنون. بل أكثرهم لا يؤمنون. <تكلم> أَو كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَّبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ أَو عَاهَدُوا عَهْدًا نَّبَذَهُ بل أكثرهم لا يؤمنون بل أكثرهم لا يؤمنون أوكي okay. jangan tengok mushaf buka mata saja tapi jangan tengok mushaf أو كلما عهدا نبذه فريق منهم أو كلما عاهدوا فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون بل أكثرهم لا يؤمنون Ulang balik. Awa kullama. Awa kullama ahadu ahdam nabadahu farikun minhum. Balal aksaruhum la yu'minun. MasyaAllah. Allah. Safas. Ahadu ahda. Kita praktikal tadi, praktis huruf ni huruf yang agak lemah. Eh? Ya. Nak sebutnya Uh, kurang jelas kerana jauh daripada mulut. Uh -huh. Mungkin dia sudut makna sekali lagi bagi pengukuhan. Ya, sebenarnya bila uh -huh. bercakap tadi tentang ah je uh -huh. ya, memang eh uh, mencabar nak sebut je tu uh -huh. ya pasal ain ini memang uh, apa hurufnya uh -huh. uh, apa istilahnya ustaz? Huruf yang keluar ya, daripada betul huruf halqiyah, halqiyah kan. Dan apabila kita bercakap tentang janji ini, kalau dia tak betul betul kita beri perhatian, tak kita lepas. Kita dia hanya keluar daripada sini je lah Allah kan. Jadi kalau keluar daripada sini dia jadi macam ini oh lah ah, ataupun ah", ah. Macam saja, sahaja ah. alif. Tetapi kalau ah itu maksudnya betul-betul daripada jiwa kita untuk kita menunaikan perkara ini. Tetapi apa yang berlaku oleh Bani Israel mereka cakap dekat mulut je Ustaz. Hmm. Dia ambil perkara itu enteng malah lebih daripada itu dia sanggup untuk lemparkan ataupun letakkan perkara itu di belakang move on dengan dengan kehidupan apa yang dia inginkan. sebabnya kita baca elok-elok sebentar tadi sebenarnya di situ kita menjiwai bahawa kita sudah berjanji di hadapan Allah dan kita akan ditanya kita perlu tunaikannya pada setiap masa. Kita berehat sebentar Ustaz. Sure. Betul. Dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq insya-Allah. <tuh> جعله لنا هجتين. Kembali kita dalam ay Quran time Quran salat infak pada hari ini untuk kita mendalami kepada ayat yang ke-100 dan 101 dan sudah pun kita membaca berulang dan kita menghafaz kepada ayat yang ke-100 agar kita mengambil pelajaran bahawa sebenarnya mereka Bani Israel ini berjanji dengan satu perjanjian tetapi apakah yang mereka lakukan bila mereka berjanji itu perkataan ya perkataan yang mereka ucapkan itu misaq yang mereka ucapkan itu adalah satu perjanjian berat tetapi dipandang enteng mereka mencabul ataupun melemparkan perjanjian mereka itu ke belakang dan Allah menyatakan di hujung itu pada ayat 100 kebanyakan mereka adalah tidak berberiman jadi di kalangan orang Yahudi ada yang beriman usanya tetapi majoritinya itu kalau kita ingin berjanji dengan mereka berjaga-jaga kerana mereka ada ada kemungkinan untuk meranapkan perjanjian tersebut tapi lebih, lebih daripada itu bukan sekadar kita bercakap tentang mereka dalam kita bertadabur, kita melihat kepada diri kita jangan sampai kita menjadi orang yang yang meranapkan kepada perjanjian kerana apa kita dah nampak sebentar tadi memilih-milih ikut kepada agenda sendiri kalau saya dapat manfaat saya ikut kepada apa isi al-Quran yang saya sudah janji ataupun uh, dua kalimah syahadah yang ada kalau tak dapat manfaat ustaznya maka disembunyi-sembunyikan syahadah ataupun keislaman ketauhidan seseorang. Sebabnya masa ketika peristiwa September 11 dahulu lah ustaznya, sebenarnya ada di kalangan orang Islam yang pada waktu itu dia sampai kata dia tak mengaku jadi Islam. Pasal bila cakap Islam dikaitkan dengan teroris dan dia rasa takut nanti dia akan di apa akan di uh, hina ataupun di uh, kutuk dan sebagainya. So ini adalah kesan apabila Iman itu perlu kita bina benar-benar agar ianya menyebabkan kita menjaga perjanjian dalam hidup kita. Ayat 100, kita ingin mendengar sekali lagi bacaan bersama dengan uh, grup kita istiqamah pada hari ini. Masih ingat lagi? Tuan kita di studio dan di rumah juga rasanya dah menghafal ayat yang ke-100 yang begitu berat disebut tapi makna pun juga berat. Mudah-mudahan kita dapat menghafalnya uh, menghafaznya menjadi kita kuat untuk memotivasikan, untuk kuat kita mengambil taat setia insyaAllah. يوم كتبوا لا حفازا كانت لحكتها حفاز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. "أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم." أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثر karuhum la yu'minun بل afsahu la yu'minun subhanallahi rabbil dengan suara tu bersemangat ustaz ya, ya dan bila semangat tu jadi kaitan dengan fokus sebenarnya kalau tak fokus dia suara tu dia <laughs> lain bunyi je ya dan kita doakan pada tontonan yang berada di rumah pun baca bersama dengan penuh semangat ustaz ya hmm. kalau baca dia tak berapa semangat dia punya huruf-huruf tu tak keluar iaitu utama perkataan Ahadu Ahdan itu dia memerlukan kepada penaga uh, untuk yeah. mengucapkannya dan dalam menunaikan janji kita kepada Allah SWT pun kena dengan penuh semangat dia tak boleh sambil-sambil uh, lewa ikutlah ya kalau saya mampu saya sembahyang kalau saya tak mampu nak buat macam mana uh, itu adalah semangat-semangat rendah disebabkan apa kerana Ahadu Ahdan itu tidak diucapkan tidak di ujarkan dengan penuh semangat. Jadi kesan uh, ain ha sebenarnya saatnya dia a uh, ha ini dia dia padu dia berbanding hmm. dengan huruf ha. Ha lah. dia nipis sikit kan. Hmm. <laughs> itu sebabnya kalau perkataan jihad dan juga jahada, jahada dengan jahada berbeza. Hmm. Kalau jahada ha nipis itu hmm. itu maksudnya orang yang enggan, orang yang enggan. Tapi kalau jahada adalah orang yang bersungguh-sungguh di dalam kehidupan. Jadi ha simpul dengan ha nipis je pun yeah. sudah membezakan langit dan bumi dalam dalam sebutnya apatah lagi dari segi pengamalannya. Ayat yang ke-101 menjelaskan bagaimana orang-orang yang benar-benar menjaga komitmen bersama dengan Rasul, bersama dengan Al-Quran. Tetapi bagi orang yang tidak komited, Allah jelaskan pada ayat 101. Kita baca kembali bersama Ustaz tadi. Baik. Alhamdulillah. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ مُصَدِّقُ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كانهم لا يعلمون صدق الله Allah Nazim dan telah datang kepada mereka seorang rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Subhanahu wa taala min indillah musaddiqul lima ma'hum ma iaitu membenarkan apa yang ada pada mereka sebahagian daripada orang-orang yang diberi kitab itu melemparkan kitab Allah itu ke belakang seakan-akan mereka tidak mengetahui jadi kalau perkataan Nabata muncul pada ayat yang ke-100 sekali lagi muncul pada ayat yang ke-101 ayat 100 bercakap tentang lempar janji ya perjanjian kalau kita ini ada dua kalimah syahadah alah apa kisah kan yang penting saya dah ucap dua kalimah syahadah saya akan masuk syurga walaupun sebenarnya dia bukan sekadar di sini ustaz ya dia perlu di dipenuhi uh, dan diimani ayat 100 Ayat 101 ini bercakap tentang apabila datang Rasul daripada sisi Allah, ya, di sisi Allah, membenarkan apa yang ada pada Bani Israel. Dan apa yang berlaku pada mereka? Nabadha fariqum minal ladhi utul kitab. Orang-orang yang diberi kitab ini, iaitu Bani Israel, dia juga lempar asalnya. Maksudnya dia ada Taurat. Taurat. Jadi, bila Nabi Muhammad datang dengan Quran ini, mereka kata, eh tak ada, tak ada, tak ada. Dalam Taurat tak ada. Bila dia cek dalam Taurat, ada pula, dia baling Taurat dia. Taurat pun dia tidak mahu beriman. Dia tengok betapa yang perangai kan. Mula-mula dia kata, tak ada dalam Taurat. Dia kata dalam Taurat ni mesti ni begini gini, gini pasal dia dah ubah-ubah tapi bila check balik semula cross reference rujuk balik pada sumber eh rupanya Taurat pun memberitahu tentang kebenaran rasul kehadiran Nabi Muhammad dan juga al-Quran risalah akhir zaman maka mereka membalingnya kitab Allah merujuk kepada Taurat itu sendiri wara azhurihim kaannahum la ya'lamun dia anggap dia rasa macam ni kita tak tahu eh tak ada, tak ada tak ada tak ada pula saya tak tahu pula ada dalam Taurat ya ataupun perkataannya ialah saya tak faham apa yang kamu sebutkan ni. Ha, ini adalah cara bagaimana orang yang yang tidak mahu untuk menyerah kepada kebenaran. Dia gunakan perkataan, uh, saya tak faham lah apa kamu cakap. Kan? Kita bawa dia, jomlah kita baca Quran, jomlah kita solat, jomlah kita uh, beriman pada Allah. Kita ni kena baiki. Uh, saya tak faham lah kamu cakap apa ni. Kan? Dia buat begitu agar apa? Dia buatkan kita rasa bahawa, oh kita pula rasa bersalah kan tapi sebenarnya ini adalah strategi untuk menyebabkan mereka berpaling daripada kebenaran yang yang ada dan ini adalah perkara yang membawa kepada resolusi kita pada hari ini kita saksikan iaitu yang pertama kita sama-sama menjaga amanah ya amanah dengan janji yang telah disetujui antara satu sama lain dan yang paling besar ialah janji kita dengan Allah yang akan melatari kepada hubungan kita sama manusia. Makin kita menjaga janji dengan Allah, kita menjaga janji kita sebagai seorang ketua, sebagai seorang suami, bapa, ibu, isteri, anak dan sebagainya. Yang pertama. Yang kedua, buang sifat hasad yang menjadi punca engkar kebenaran. Ini yang kita belajar daripada ayat yang ke-101. Datang rasul daripada kalangan orang Arab, mereka buang, ya. Walaupun ianya telah diterangkan dalam Taurat kerana ada rasa hasad yang telah pun kita belajar sebelum ini dan yang ketiga ambil tahu dengan ilmu agama agar bertambah iman bukannya kita menggunakan ketidaktahuan kita kejahilan itu untuk menjadi sebagai istilahnya Ustaz uh, escapism ya untuk kita lari daripada menyerah kepada kebenaran moga-moga Allah pimpin kita terus committed bersama al-Quran sehingga hati kita ini sentiasa di diselia dan disejahterakan agar bertemu Allah nanti kita membawa qalbun salim bersama Ustaz Tirmizi kita berdoa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Ya Allah ya Tuhan kami Kurnikalah kepada kami kekuatan Ya Allah Untuk terus kami melakukan kebaikan Ya Allah Ya Allah Tuhan kami Jauhkanlah kami daripada sifat-sifat mazmumah Ya Allah Jauhkanlah kami daripada hasad dan dengki Ya Allah Jauhkanlah kami daripada riak Ya Allah Jauhkanlah kami daripada sifat takabur sombong Ya Allah Ya Allah, bila kekuatan kepada kami, Ya Allah, lembutkanlah hati kami dengan Al-Quran, Ya Allah, rahmatilah kami dengan Al-Quran, Ya Allah, akhlak dan adabkanlah kami dengan Al-Quran, Karim, Ya Allah. Ya Allah, syafa'akanlah kami dengan Al-Quran, Ya Allah, sembuhkanlah kami dengan Al-Quran, Ya Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbil alamin. Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita pada hari ini terus kita diberi dipancarkan cahaya hidayah daripada al-Quran inilah yang kita ingin sebarkan dalam tabung gerakan al-Quran sebagai satu platform terus tuan-tuan dapat berhubung ya kalau ada idea ada cadangan dan harapnya dengan dua ayat yang kita dalami pada hari ini menyebabkan kita makin lagi kuat semangat bersama dengan ahadu ahdan ya iaitu sentiasa kuat dengan perjanjian kita dengan Allah menyebabkan kita makin kuat membaca, mengamalkan Al-Quran sepanjang hidup kita. Kita bertemu lagi dalam My Quran Time, episod akan datang untuk terus kita mencari Quran, salat dan infak untuk tidak lagi rugi di sisi Allah. Assalamualaikum. Ana al-layli وأطراف النهار واجعله لنا هجتين يا, يا